Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal, saya Ustazah Yohanis Azira binti Ahmad. Saya mengajar di SMK Sungai Pusu Gombak. Pengalaman saya dalam bidang pendidikan, saya telah pun mula berkecimpung dalam bidang pendidikan ni sejak tahun 1999 dan saya mula bertugas di SMK Sungai Pusu sejak daripada 2001. Okey. Tajuk ni di muka surat berapa ya? 31. Okey, 31. Okey, 31. So sekarang ni kita fokuskan kepada yang berkaitan, ayat yang berkaitan. Okey, kita fokuskan kepada ayat berkaitan. Jadi kita dah tahu dah ayat tu bermula daripada ayat 6 ini. Jadi yang kita belajar adalah bermula daripada ayat 6. Okey. Dalam buku teks tu yang dibagi dari awal tu, okey, dari ayat 1 tu adalah untuk kita tilawahkan dia. Ha, maknanya sebenarnya kalau ikutkan prosedur, kita kena baca dulu tilawah bersama-sama tu. Ha, tapi biasanya kita terus fokus kepada kefahaman ayat mengikut tajuk. Ha, so kita akan spot lah tajuk berdasarkan ayat nombor 6 tu. Ha, gitu. Boleh faham tak? Okay. Harapan saya agar semua rakan-rakan guru dan juga anak-anak murid, terutama yang mengambil subjek pendidikan Al-Quran dan Sunnah, agar dapat menonton sehingga selesai dan share, subscribe serta like.